untuk Mesyuarat Agung Tahunan kali ke-71. Kita tahu parti ini telah melalui pasang surut dalam mengharungi arus politik tanah air. Dan mereka akhirnya telah dapat keputusan yang muktamad daripada mahkamah bahawa keabsahan kepada parti ini dari segi perundangan tidak boleh dipertikaikan lagi. Untuk itu, kita akan membawa rayuan yang dibuat oleh kepimpinan untuk melihat keputusan yang telah dibuat oleh kepimpinan terdahulu bahawa pemimpin itu telah mengumumkan keluar daripada Barisan Nasional tanpa ada keputusan daripada kepimpinan tertinggi parti itu. Dengan pemecatan yang telah dilakukan dan dengan mengambil alihan kepimpinan oleh mendiang MAC dan kini dipegang oleh Saudara Datuk Loga, maka Dewan Tertinggi Barisan Nasional akan mengadakan perbincangan dalam mesyuarat Dewan Tertinggi yang akan datang untuk melihat semula bukan sahaja rayuan tetapi keputusan yang telah dibuat oleh pihak mahkamah terhadap keabsahan MyPPP. Dalam hal ini, biarpun keputusan Dewan Tertinggi Barisan Nasional masih tertakluk kepada suara yang tercatat di dalam perlembagaan, mesti dibuat secara sebulat suara, maka ianya boleh kita atasi dengan perbincangan di kalangan kepimpinan dan juga tentang penelitian terhadap keputusan oleh Majlis Tertinggi. Dan kita minta waktu sehingga mesyuarat Dewan Tertinggi Barisan Nasional akan datang tentang keputusan yang akan dibuat itu. Namun, kita yakin semua presiden-presiden parti dan wakil-wakil berparti yang menganggotai Barisan Nasional akan sangat simpati dengan apa yang telah diputuskan oleh mahkamah dan rayuan yang telah dibuat oleh kepimpinan yang ada.